Cool FM. Lama be. Nampak? Macam Noah tak suka macam Messi sangat kan. So, ada gunting dalam 4 kali kat sini. Hello semua, selamat menonton Cool TV. Dan sebelum kita nak beritahu korang apa yang nak buat hari ni, nak beritahu kepada anda, jangan lupa untuk like, share, subscribe video-video kami tentunya di Cool TV. Rugi tau kalau tak follow. So, Noah nak cuba try buat rip jeans. Menggunakan jeans lama kita. Jom kita tengok. Baiklah, benda yang anda perlukan untuk buat ripped jeans yang tengah trending, yang tengah jadi macam kegilaan orang sekarang ni adalah mestilah seluar jeans, okey? Tapi Noah suggest kepada korang, jangan pakai seluar jeans yang korang boleh beli tu, kan? Rugi, nanti kalau tersalah gunting, koyak dah menyesal. Pakailah seluar jeans yang anda lama tak pakai. Baiklah, so marilah kita mulakan eksperimen kita untuk membuat ripped jeans. So, cara-cara yang pertama, korang kena pilih bahagian mana yang korang nak ripkan tu lah, kan? Okey, kalau nak macam cool-cool sikit, macam budak-budak skaters kan, diorang selalu buat dekat bahagian lutut. Kalau nak macam ala-ala seksi-seksi sikit, mendedah-dedah sikit kan, buatlah dekat bahagian atas sikit. Kalau nak ala-ala sisi-sisi jabster, buatlah dekat bawah sikit. So, jom kita mulakan. Untuk mengelakkan anda tergunting bahagian jeans ni sampai ke belakang, letaklah something kat dalam kot. Macam Noah letak buku. First, angkat sikit kan bahagian depan ni. So, kita gunting, naikkan sikit ni. Lebih kurang dalam 1 inci. Tweezer ni nak bagi dia nampak macam messy sikit lah. Benang-benang tu kita tarik-tarik. Ni kalau mak saya tengok ni kan. Sila macam benda lah budak-budak zaman sekarang ni. Duk koyak-koyak je. Koyak. Okay, jap. Dah nak siap dah. Saya punya ripped jeans. Lama be. Nampak? Macam Noah tak suka macam Messi sangat kan. So, dah gunting dalam 4 kali kat sini. So, bila dah gunting tu, Noah cari-cari sikit tadi, dapatlah design macam ni. Kira nampak cun gak. So, meh kita try pakai seluar jeans lama Noah ni. So, tapi Noah ada satu masalah. Noah muat ke tak seluar jeans ni kan? Nampak tak? Untuk kali pertama dalam Cool TV ni berdiri kot. So, ini dah ada jeans yang Noah dah buat tadi. Dia punya design dia. So, nampak tak? Kita jadilah kan cool. Macam Noah cakap, Noah tak nak pilih corak yang terlampau ataupun ribs yang terlampau terbuka. So ni kira macam okey-okey lah kan, untuk umur-umur dah tua macam kita ni. So mari kita try OOTD. So pada Noah benda ni agak cool lah. Tapi ikut korang punya keselesaan ataupun korang punya design yang korang nak lah. Kalau agak-agak korang ni budak-budak skaters, tak kat sini lah. Agak-agak macam rasa nak lagi rockstar, buatlah sampai penuh satu ni pun tak ada masalah. Jadi apa-apa pun, pada Noah benda ni kira cool. Sebab Noah tak suka benda-benda ikut goyak ni kan. Tapi untuk budak-budak yang dekat luar sana tu, kira bolehlah mencuba benda ni kalau korang nak menjadikan seluar anda sesuatu yang awesome dan cool. So itu saja untuk Cool TV hari ni. Jumpa lagi minggu depan. Agak-agak apa lagi kita nak koyak kan. Cool FM.